kita jatuh cinta. Ini semua artis. Artis dari mana? Dari tadi bosku. Ini Rasim. Peace Rasim, peace. Aura kau teman-teman. Ini si Anasrin, si Asman. Peace yo, peace yo. Peace yo, peace yo, peace yo. Man, tengok tu, tengok tu. Peace tu. Si Rasim lagi Rasim. Rasim, peace yo. Dia bukan pergi dia rock setan lah. Hello. Ini zaman-zaman corona sudah, zaman-zaman corona. Oke. Okay. Oke, okay. Bertemu lagi dengan Sapik. Sapik ke mana? Ah, ini si. Si siapa ni? Ibrahim. Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim. Taiko. Dia lagi menyebabkan corona. Taiko Potbiu, sorry. Taiko Potbiu. Bukan ini kah Taiko? Ini pembawa corona. Ini. Anna. Okay. Salilah, tuan punya badan telefon. Salilah. Salilah. Anjing. Inilah, stop. Cuti sudah kan. Ini tuan badan telefon. Say hi. Hai. Wah.